Jom kita buat thumbnail. 1, 2, 3, peace. Macam ni ke? Good boy. Hi guys, assalamualaikum. Sekarang pukul 1:15 pagi. Si Comel ni tak tidur lagi. Mami tak ada, tangan mami je keluar tadi. Sebab mami tak pakai tudung. Sebab itulah dia selalu tak ada dalam video. Dia malah pakai tudung. Sekarang pukul 1:15 pagi. Budak Comel ni baru bangun. So dia akan wake up sampai pukul 3 pagi baru nak tidur balik. Kan? Say hi to the camera. Say hi lah cepat. Hey bye bye, pandai dia hi. Good boy. Yeah. Everyone wanna look at you, you know. Diorang dah tak nak tengok babah dengan mami. Diorang nak tengok awak berdua je sekarang. Now, kita buat flying kiss. Mwah. Flying kiss. Good boy, Ryan. Mwah. Fayyad, mana good boy? Itu babai. Good boy macam mana good boy? Eh, good boy pula. Macam mana flying kiss? Cepat, flying kiss. Mwah. Cepat, flying kiss. There, okay. There, flying kiss. Nah, nah, what do you want? Say babah. Nah. Say ma. Ma. Say ma. Cepat. 1 minute more. Cakap hi. Babah pula yang apa kan? Macam ni? Cepat. Nak apa? Okay, nak biskut lah. Nak biskut ni. Boleh. Okay, what do you want? This one. Nak? So nothing much, just a random video, okay? Dah, itu saja nak cakap, diorang tak tidur. Bye bye. Seperti biasa, jangan lupa like, jangan lupa subscribe, jangan lupa share dan jangan lupa follow kita dekat social media, okay? Bye. Bye everyone, see you in the next video. See? Siapa lagi putih? Awak lagi putih dari bawah.